Assalamualaikum hai semua. Hari ni Kak Nur nak masak daging goreng bawang putih bersama kacang buncis. Okey, bahan-bahan senang. Okey, Kak Nur guna daging batang pinang, hiris nipis, kemudian rebus sehingga air kering. Dah kering, masukkan minyak. Okey, bila dah masukkan minyak, bolehlah letakkan bawang putih, gula, goreng sehingga garing. Okey, daging dah masak, boleh kita tepikan. Sekarang ni Kak Nur nak tumis bawang putih sahaja. Okey, tumis sehingga garing. Okey, sekarang ni Kak Nur nak goreng kacang buncis pula. Okey, sekejap je dalam 5 minit. Ini letakkan cili. Okey, dah siap juga ketepikan. Masuk dalam bekas, dalam pinggan. Okey, taburkan dengan sedikit garam. Okey, daging yang dah digoreng tadi boleh masukkan dan letak atas kacang buncis tersebut. Okey, dah siap dah pun. Last kali korang taburkan dengan bawang putih yang dah digoreng. Okay, bye. Selamat cuba. Terima kasih. Assalamualaikum. Sedap? You want? Oh my God. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Nak tu? Lagi ni sangat lembut. Nah. Oh, sorry. Okay, dah siap.